Okay, hai. Assalamualaikum. Pada video kali ini saya nak menyambung tentang ubah fokus untuk capai matlamat. So, ini adalah video yang ketiga. Saya nak berkongsi tentang kenapa kita kena fokus kepada cara nak buat untuk capai matlamat tersebut. So, sebab yang pertama adalah matlamat kita dah serah kepada Allah. Makna kat sini adalah bukan kita serah, lepas tu kita pun tidur bermimpi, visualize tanpa kita buat apa-apa. Maksud matlamat kita dah serah kepada Allah ni adalah kita dah tak perlu lagi fikirkan pasal matlamat kita. Kita cuma perlu fikirkan kepada cara untuk buat sahaja. Kenapa tak perlu fikir tentang matlamat adalah kerana kita dah serah dah kepada Allah. Kita kena tahu dan yakin bahawa Allah akan memberikan ataupun Allah akan bagi kita capai matlamat kita. Sama ada Allah nak bagi dekat atas dunia ataupun di akhirat, itu sebab tu kita kena berserah kepada Allah. Sebab apa yang Allah bagi pada kita adalah yang terbaik untuk diri kita. So, sebab yang kedua adalah kenapa kita kena fokus kepada cara nak buat adalah kerana bagi peluang kepada kita untuk merancang cara nak buat, belajar cara baru kalau cara yang pertama tak dapat, dan juga mengambil iktibar daripada cara-cara yang sebelum ni yang tak jadi tu. Contoh, kita nak capai matlamat tu, kita buat plan. So, kita namakan plan tu adalah plan A. Bila kita dah buat plan A, tiba-tiba tak dapat, tak capai matlamat tu. So, kita belajar cara untuk buat plan B. Dan plan A tadi tu kita dah ambil iktibar. Bila kita nak rancang plan B, so kita tak payah dah buat cara yang sama dengan plan A. Dan buatlah plan B, C, D, E dan seterusnya sehingga kita capai matlamat tersebut. Sebab yang ketiga adalah sebabnya adalah untuk mengelak daripada mengeluh atau merungut. Okey, kenapa kita tak boleh mengeluh? Sebab apabila kita mengeluh, ia akan menyebabkan kita berputus asa. Bila kita putus asa, matlamat kita takkan tercapai sampai bila-bila lah. Maknanya kat sini, apabila kita fokus kepada cara nak buat, bila kita fokus, kita dah tahu bahawa matlamat kita insya-Allah akan kita capai. Dan kalau cara A tak dapat, cara B, C, D, E, kita ada banyak cara. So, daripada banyak cara tersebut, ia akan mengelakkan kita daripada mengeluh dan merungut dan sebagainya. Ini saja perkongsian saya pada kali ini. Timbul satu persoalan. Macam mana cara untuk serah kepada Allah? Ataupun persoalan lain, macam mana nak elak daripada merungut ataupun mengeluh? So, saya ada buat satu video khas, video percuma bertajuk Cara untuk Kawal Fikiran supaya berada dalam keadaan sedar. Sebab apabila kita berada dalam keadaan sedar, kita berpeluang untuk belajar benda-benda baru seperti tidak mengeluh, tidak berputus asa, kenal diri kita sendiri, macam mana cara kita nak mengelak sesuatu yang negatif, macam mana kita nak menambahkan nilai-nilai positif dan banyak lagi. Pada saya, kunci untuk menjadi seorang manusia adalah dengan berada dalam keadaan sedar. Sebab Allah bagi kita akal, hati, emosi, perasaan supaya kita boleh
mempergunakan semua anugerah yang Allah bagi kat kita secara holistik, secara keseluruhan. Bukan kita guna akal je, kita nak guna semua. Termasuklah nafsu kita pun kita nak kawal. So cara untuk mengawal adalah dengan berada dalam keadaan sedar. So saya akan letak link kepada video tersebut dan saya harap semoga perkongsian saya kali ini memberi manfaat kepada awak semua dan semoga kita semua sentiasa berada di bawah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa like, komen dan share sekiranya bermanfaat dan subscribe untuk video-video bawah 10 minit daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.